Malaysian national ladies team may have won this friendly match, but the focus was on their opposition. They're literally the new kids on the block, and according to coach Muhammad Faiz Shamsul Khidr, the Cobra Venom team is here for the long run. Bagi permulaannya memang kita nampak pasukan ni hanya untuk fun, tapi kesemua pemain telah diberitahu berkenaan dengan projek Sukan C 2017. So sekarang ni target diorang ke arah situlah. So untuk preparation semuanya start dari sekarang dan sampai SEA Games 2017 lah. Comprising of ladies from all over Malaysia, these players are a blend of youth and inexperience, but that hasn't stopped them from taking on the gentleman's game. Kebanyakannya memberikan kerjasama yang baik semasa training. Kita boleh nampak improve diorang daripada hari ke hari, walaupun sikit ada mistake sebab so far diorang bagi commitment lah. They're slated to compete in the upcoming One Malaysia UMS 10s in Sabah, but coach Faiz is modest about their chances. So far kita tak letak sebarang target sebab team ni baru lagi dan kita ada mix pemain baru yang paling lama. So far kita nak tengok nak tahu sejauh mana pencapaian diorang pada peringkat permulaan, di mana ni peringkat pertama kita combinekan pemain dari sini dan pemain sana. At Padang Estaka, welcoming the new Cobra Venom, this is Cobra TV.